Baik, kita mulakan surah An-Nisa mulai ayat 40 apa tadi? 48 ya? 48 ya, oke. Mulai ayat 48. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yaghfiru, tidak ia ampunkan, an bahawa, yusyraka, ia disekutukan, bihi, dengannya, wa yaghfiru, dan ia ampunkan, ma, akan apa yang, duna, selain, zalika, itu, liman, bagi orang yang, yasha'u, ia kendaki, waman yusyrik, waman, dan barang siapa, yusyrik, ia sekutukan, billahi, akan Allah, faqad, maka sesungguhnya, iftara, telah mengada-adakan ia, isman, dosa, azimah, yang amat besar. Ayat 49. Alam, adakah tidak? Taro, engkau lihat, ilal ladzina, kepada orang-orang yang, kepada orang-orang yang, yuzakkuna, mereka membersihkan, anfusahum, akan diri-diri mereka, bal, bahkan, Allahu, Allah, yuzaki, ia bersihkan, man, akan orang yang, yasha'u, ia kendaki, wala yuzlamuna, dan tidak mereka dizalimi, fatilah, sedikit pun. Biar saya masuk semula ya. Innallaha, dalam ayat 48 semula. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi. Sesungguhnya Allah tidak ia mengampuni
bahawa ia disekutukan dengannya. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Dan ia mengampuni akan apa yang selain itu, liman bagi orang yang ia kendaki. Wa may yusyrik billah, dan barang siapa ia sekutukan billahi akan Allah, faqad iftara, maka sungguhnya ia telah mengada-adakan isman azima, dosa yang amat besar. Baik, ingatkan ya ayat ini. Inilah salah satu ayat yang menerangkan bahawa dosa syirik ia tidak diampunkan oleh Allah. Ia dosa syirik. Tapi mengikut ayat ini, dosa selain syirik mendapat keampunan. Itu pun bagi orang yang ia kendaki. Mereka membuat dosa besar yang lain. Ya, dia bertaubat. Ya, berkemungkinan besar akan mendapat keampunan dari Allah. Ya, dengan syaratnya maknanya ya, dia tidak mengekalkan. Nah, jadi itu sebab itu lima yasha, bagi orang yang ia kendaki. Dosa selain syirik itu mendapat keampunan bagi orang yang ia kendaki. Sudah tentulah yang dikendaki itu mereka yang bertaubat dan tidak ia meneruskan ya, dosa-dosa besar itu. Tapi dosa syirik ini Allah tidak mau mengampuni. Ya. Sebab itu, hindarkanlah diri ya daripada perkara-perkara yang membawa syirik atau mempersekutukan Allah. Ya, cukup besar, cukup banyak. Ya, perkara-perkara yang membawa kepada syirik. Sama ada dengan perasan ataupun tidak perasan. Ya, kita telah ya melakukan perkara-perkara syirik. Ya. Sebab itu, ya, kita bayangkan bahawa syirik itu kita menyembah berhala. Ya, itu syirik. Ya, kita nampak itu saja. Menyembah berhala itu syirik. Tapi yang lain-lain, ya kita tak nampak benda itu syirik. Ya, sebab itu kena kita mempelajari ya perkara-perkara yang membawa atau mempersekutukan Allah Ta'ala. Ya. Kita minta kat kubur-kubur. Kita minta kat makam-makam. Itu juga syirik besar. Ya. Minta kepada orang yang mati. Ataupun tak pergi kepada kubur. Tapi kita seru. Ya, seru Nabi. Seru. Ya, orang-orang soleh. Ya, Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya, Tuan Habib Noh dan sebagainya. Kita seru. Ya, kita tak pergi kubur dia pun. Tapi kita seru, kita minta. Macam mana kita minta kepada Allah. Itu juga syirik. Ya. Dan kita mempercayai tangkal-tangkal, azimat-azimat. Ya, itu adalah syirik. Ya. Melakukan ya pengasih-pengasih. Ya, itu juga adalah syirik. Ya. Jadi banyaklah ya perkara-perkara yang ya membawa kita kepada syirik. Ya, sebab syirik ni diibaratkan pepatah orang kita mengatakan sebab nila santan sebelanga rosak. Jadi artinya syirik ni dia dahsyat dia menghapuskan amal-amal kita. Contohnya 60 tahun kita beramal. Ya, tapi kerana kita melakukan syirik, ya, kita punya amal tu terhapus yang 60 tahun. Berbeza dengan dosa besar lain. Dosa besar lain, kita hanya berdosa tentang hal itu. Tapi tidak menghapuskan dosa-dosa amal-amal yang terdahulu. Tapi syirik ni lain. Syirik ni menggugurkan amal-amal kita yang terdahulu. Ya, seandainya kita diterima taubatnya, artinya kita kena buat A balik. Beramal daripada A balik. Ya. Jadi tengok, ni ruginya. Ya, kalau kita melakukan hal-hal yang ya, syirik ini. Ya. Wa may yusyrik billah, dan barang siapa ia sekutukan akan Allah, faqad iftara isman azima,
maka sungguhnya ia telah mengada-adakan dosa yang amat besar. Ya, jadi syirik ia tinggalkan sebab Allah tak nak mengampuni dosa syirik. Ayat 49, alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum. Adakah tidak engkau lihat ya kepada orang-orang yang mereka membersihkan akan diri-diri mereka. Orang-orang di sini yang dimaksudkan mengikut tafsir ialah orang Yahudi, asalnya ya, orang Yahudi. Mereka kata nahnu abna'ullah wa ahibba'uhu. Kami ni adalah anak-anak Allah dan kekasih-kekasihnya. Jadi dia mengatakan bahawa orang Yahudi ini adalah anak Allah dan kekasihnya. Dia menganggap dirinya ini suci, bersih. Ya, maknanya Allah hanya sayang kepada mereka sahaja. Balillahu yuzakki man yasha. Tetapi atau bahkan Allah ia bersihkan akan orang yang ia kendaki. Ya. Jadi Allah ia berkuasa untuk membersihkan ya, seseorang, ya, iaitu ya, orang yang ia kendaki, iaitu dengan keimanan. Wala yuzlamuna fatila, dan tidak mereka dianiaya sedikit pun. Ya, jangan menganggap diri kita ini dah terlampau suci, dah terlampau bersih. Ya, kononnya kita tidak berdosa. Nah, ini ya sesuatu pahaman yang salah. Yang boleh dicop maksum ini ialah Nabi. Ya, Nabi ini atau Rasul ini, ia dicop sebagai maksum, terpelihara daripada dosa kecil ataupun dosa besar. Ya, dan diampunkan dosanya yang terdahulu dan terkemudian. Kita ini ya jangan menganggap diri kita suci. Ya, sesuci debu. Ya. Jadi tengok. Ya, orang Yahudi mengatakan dirinya suci. Katanya dia anak Tuhan, dia kekasih Tuhan, dia tidak akan diazab. Kalau tidak diazab, kenapa Allah turunkan azab kepada ya, mereka? Kalau dia anak dan kekasih Tuhan. Ya. Nah, itu maksudnya ayat ini. Baik, sama lagi ayat yang ke-50. Unzur, lihatlah oleh engkau. Kaifa, bagaimana? Yaftaruna, mereka ada-adakan. Alallahi, atas Allah. Al-kaziba, akan kedustaan. Wakafa, dan cukuplah. Bihi, dengannya. Ismam mubinah, dosa yang terang. Semak semula. Unzur, lihatlah oleh engkau, kaifa yaftaruna 'ala Allahil kaziba. Bagaimana mereka ada-adakan atas Allah kedustaan. Ini suatu yang mengherankan. Ya, mereka ya mengada-adakan ke atas Allah kedustaan. Mereka katakan mereka anak Tuhan, mereka kasih Tuhan. Ya. Hal begini, wakafa bihi ismam mubina, dan cukuplah dengannya dosa yang terang, mengaku dirinya sebagai anak Tuhan. Ya. Dan mengada-adakan dusta terhadap Allah. Allah ada anak. Ya. Ini adalah satu dusta. Allah ada sekutu, lagilah dusta. Ya. Cukuplah itu dosa terang buat mereka. Baik, sama lagi ayat yang ke-51. Alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat. Ila, kepada. Allazina, orang-orang yang. Utu, telah diberikan mereka. Nasibah, bahagian. Minal kitab, daripada kitab.
Yu'minuna, mereka beriman. Bil jibti, dengan sihir. Wat tawud, dan kesesatan. Mereka tawud. Wa yakulun, dan mereka berkata, lillazina, kepada orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Haulai, orang-orang ini, ahda, lebih terpimpin, minal lazina, daripada orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Sabila, jalannya. Biasa masuk mula ya. Alam taro ilal lazina utu nasiba minal kitab. Ya, adakah tidak engkau lihat kepada orang-orang yang telah diberikan mereka bahagian daripada kitab? Ya. Mereka ini terdiri daripada ulama Yahudi. Mereka ada kitab Taurat. Ya. Yu'minuna bil jibti wa tawud. Mereka beriman dengan jibti dan tawud. Ya, jibti ialah sihir. Ya, sedangkan tawud itu ialah kesesatan. Ya. Kesesatan. Dan ya, orang Quraisy, dia ada dua berhala. Ya. Dan berhala ini juga dikatakan dalam ayat ini sebagai jibti dan tawud. Artinya ada dua berhala, nama berhala tu jibti dan tawud. Ya. Tapi ikut jibti saja, maksudnya ialah ya, percaya kepada sihir. Ya, tawud ni percaya kepada kesesatan. Ya. Wa yakulun, dan mereka berkata, ya, ulama-ulama Yahudi ini berkata, lillazina kafaru, kepada orang yang telah kafir mereka, iaitu orang musyrikin yang kafir. Ya, haulai ahda, orang-orang ini lebih terpimpin minal lazina amanu sabila, lebih terpimpin daripada orang-orang yang telah beriman mereka jalannya. Mana ditunjukkanlah bahawa ya, kamu ni lebih baik ya daripada ya orang-orang yang beriman atau daripada pengikut-pengikut Muhammad. Jadi katakan orang kafir ni lebih baik ya daripada pengikut-pengikut Muhammad. Sebab Muhammad itu ya, dia menyalahi agama moyang-moyang kamu. Dan Muhammad itu dia memutuskan silaturahim. Ya. Jadi kamu tetap dengan agama nenek moyang kamu. Dan kamu ya tidak memutuskan ya, tali persaudaraan kamu. Jadi kamu ni lebih betul daripada Muhammad. Macam tu kata mereka. Ya. Baik, sambung lagi. Ulaika, orang-orang itu. Allazina, ialah orang-orang yang la'anahum, telah melaknat ia akan mereka. Allahu, oleh Allah. Waman, dan barang siapa yal'ani, ia laknat. Yal'ani ni baris bawah ni asalnya ya, dia baris mati ya, yal'an, disebabkan oleh huruf man ni.
ya, maka dia mati yal'an, ya. Kemudian ya, nak disambungkan, ini dalam tulisan saja untuk senang bunyi, ya, yal'anillah. Kalau dalam nahu dia mati yal'an, ya, macam tu. Waman dan barang siapa yal'an, ia laknat Allahu oleh Allah, falan maka sekali-kali tidak akan tajida engkau dapati lahu baginya nasira penolong. Saya masuk mula. Ulaikal ladzina la'anahumullah. Orang-orang itu ialah orang-orang yang telah melaknat ia akan mereka oleh Allah. Itulah orang-orang yang Allah laknat mereka. Ya. Mereka katakan, ya, orang-orang musyrikin Mekah itu lebih terpimpin, ya, lebih betul jalannya daripada Muhammad. Ya. Wa may yal'anillahu, dan barang siapa ia laknat oleh Allah, falan tajida lahu nasira, maka sekali-kali tidak akan ia dapati baginya penolong. Ya. Itulah manusia. Karena seandainya Allah laknat tahu tak, laknat ni maknanya dia terjauh daripada rahmat Allah. Ya, sedangkan rahmat Allah tu ialah surga. Kalau orang sudah mendapat laknat seperti iblis, Allah sudah laknat dia. Ya, artinya dia tak rasa surga. Ya, surga itulah rahmat Allah. Tapi kalau dia dilaknat Allah, artinya dia sudah terjauh daripada rahmat. Itu kalau nak tahu. Ya, sebab itu iblis tu, ya, sudah Allah laknat dia. Dan tidak ada pintu taubat buat dia. Ya. Dan dia tak mau dia tak nak pintu taubat itu. Ya. Dia terus dengan sikap angkuhnya. Maka Allah laknat ila yaumiddin, sehingga hari pembalasan. Ya. Jadi dia terjauh daripada rahmat. Jadi kalau orang-orang yang sejalan dengan iblis, dia mendapat laknat Tuhan, artinya dia tak akan rasa surga Allah. Ya. Baik, ayat 53, atau apakah? Atau apakah lahum bagi mereka nasibun, ada bahagian, minal mulki, daripada kerajaan, faizan, maka di waktu itu la yu'tuna, tidak mereka berikan annas, kepada manusia, nafiro, seulas pun. Baik, saya masuk mula, ya. Am lahum nasibum minal mulki, atau apakah bagi mereka ada bahagian minal mulki, daripada kerajaan. Faizan, maka di waktu itu la yutunan nasa nakiro, tidak mereka berikan kepada manusia seulas pun. Ya. Ini Allah yang maklum, bukan kita. Ya, maknanya, ya, orang Yahudi kalau mendapat, ya, bahagian daripada kerajaan, ya, dia tak akan berikan kepada orang lain sedikit pun. Ya. Itulah sikap dia. Ya. Sebab itu Yahudi ni, dia punya agama untuk Yahudi, ya, kita tak boleh masuk agama Yahudi. Sebab Yahudi untuk Yahudi, tu, ya, dia tidak memberi peluang kepada orang lain.
Kalau Nasara, ya boleh, dia terbuka, siapa nak masuk Nasara. Sama dengan Islam. Islam ni terbuka, siapa-siapa boleh masuk Islam. Tapi Yahudi tak. Yahudi untuk Yahudi, ya, dia punya agama. Tetapi dia senang kalau kita ikut cara hidup mereka. Itu dia. Kalau kita ikut cara hidup mereka, dia suka. Tapi masuk agama tak boleh. Ikut cara mereka boleh. Dia lagi suka kalau ikut cara mereka. Macam itulah. Ya. Sebab itu kita, ya, baca ayat Quran tentang Yahudi sampai sekarang pun tak habis-habis Yahudi. Yang paling teruk sekali siapa yang berjiranlah dengan Yahudi, iaitu Palestin, berjiran dengan Yahudi, ya. Jadi ya tak habis-habis, sentiasa dianiaya, ya. Jadi ya, kalau kita wallahualam macam mana, ya, sakitnya kalau kita berjiran dengan mereka, ya. Itulah kisah yang disebutkan, ya, kalau mereka dapat kerajaan, mereka tak akan berikan sedikit seulas pun kepada manusia lain. Baik, sama lagi ayat 54. Atau apakah yahsuduna, mereka dengki, atau apakah mereka dengki Anas kepada manusia, ala atas apa yang atahum telah ia berikan akan mereka Allahu oleh Allah, min fadlihi daripada kurniaannya, faqad maka sesungguhnya ataina telah kami berikan ala Ibrahim kepada keluarga Ibrahim, ala ali itu makna keluarga, wa ala ali Muhammad, dan kepada keluarga Muhammad, Jadi ala ke ali ke itu maknanya keluarga, ya. Macam kita sebut apa? Surah Ali Imran. Surah Ali Imran. Surah keluarga Imran. Tapi ramai kita dengar, kadang orang-orang yang menggelar, ya, arif pun sebutannya pun tak betul juga. Masih menyebut Al-Imran. Surah Al-Imran. Ya. Salah, ya. Itu bukan Al. Imran ni nama khas. Bila nama khas, kita tak boleh letak Al lagi. Ya. Macam Ibrahim, kita tak boleh letak alif lam. Al-Ibrahim tak boleh. Ya. Macam ada satu surah kat Seremban ni lah. Ya, ada surah Al-Ibrahim. Siapa yang bagi nama? Ya, surah Al-Ibrahim. Tak belajar. Yang beri nama ni tak belajar, ya, bahasa Arab, ya, tata bahasa Arab. Jadi diletak Al-Ibrahim. Kalau nama tu dah khas, nama Ibrahim, dia tak boleh Al lagi, kecuali dia, ya, nama yang umum, ya, nama yang umum, ya, baru dikatakan letak alif lam, ya. Apa ni, nama khusus, nama umum nak dikhususkan, macam masjidun, masjid kan,
Di umum, tapi kalau nak jadikan khusus al-masjid. Al-masjid jadi khusus lah, maknanya masjid ini. Kalau masjidun, atau umum, masjid mana? Masjid yang mana satu, macam tu. Ya. Tapi kalau nama orang, itu dah khas. Nama orang, Ibrahim nama orang. Jadi, Al-Ibrahim tak boleh. Ibrahim saja. Sama dengan Imran. Imran ini nama khas. Nama dia memang Imran. Yang kita letak, ya, surah Al-Imran. Ini memang tak belajar ni. Ya. Surah Ali Imran. Ya. Jangan salah. Ya. Malu kita. Ya. Dah belajar harfiah ni masih Al-Imran lagi. Ya. Malu kita. Ya. Jadi surah Ali Imran. Sama dengan Ala ni keluarga Ibrahim. Ya. Sambung lagi Al-Kitabah. Ya, akan kitab. Wal hikmah dan hikmah. Wa atainahum, dan telah kami berikan akan mereka mulkan, kerajaan, azima yang besar. Baik, saya mak semula ya. Yahsudunan nasa ala ma atahumullahu min fadli. Sorry, ada pangkalnya. Am yahsudunan nasa ala ma atahumullahu min fadli. Atau apakah mereka dengki kepada manusia atas apa yang telah ia berikan kepada mereka oleh Allah daripada kurniaannya. Ya, mereka di sini orang Yahudi. Ya, dengki kepada manusia yang bergelar Muhammad ni. Yang nama Muhammad ni. Adakah mereka dengki dengan Muhammad ni? Ya. Allah telah memberikan kurnia ke atas Nabi Muhammad, yaitu dengan pangkat kenabian, kedudukan sebagai nabi, kemudian mempunyai isteri yang lebih, sampai 8 orang istrinya. Adakah mereka dengki kepada Muhammad? Sebab Muhammad itu seorang rasul, seorang nabi. Muhammad itu mempunyai isteri yang lebih. Adakah mereka dengki kerana itu? Allah Maha mengetahui. Faqad ataina ala Ibrahim al-kitab wal hikmah. Maka sungguhnya telah kami berikan kepada keluarga Ibrahim akan kitab dan hikmah. Apa kurangnya kepada keluarga Ibrahim? Mereka juga keluarga Ibrahim juga dilahirkan pada keturunannya ramai nabi-nabi. Dalam kalangan Bani Israel sahaja pun begitu ramai nabi-nabi datang terbit daripada Bani Israel. Allah berikan kitab Taurat, kitab Injil, itu yang nampak. Maknanya apakah dia dengki kepada Muhammad tentang hal itu, sedangkan keluarga Ibrahim pun Allah telah berikan kitab dan hikmah. Bukan tak ada pangkat kenabian, kerasulan. Ada. Wa atainahum mulkan azimah, dan telah kami berikan akan mereka kerajaan yang besar. Contohnya ialah Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman mempunyai kerajaan yang begitu besar yang tidak ada lagi di alam ini. Apa nak dengki dengan Muhammad? Sedangkan Allah sudah berikan kepada Bani Israel ini satu rasul-rasul yang ramai, dan juga Allah telah memberikan sampai kedudukan sebagai raja dalam keturunan Ibrahim ini. Ada yang menjadi raja seperti Daud, dan ada yang punya kerajaan yang besar seperti Nabi Sulaiman. Nabi Muhammad hanya mempunyai 8 isteri. Tapi nabi-nabi dahulu mereka tidak ada dia punya had dia.
bapa dia nak berkahwin, tidak ada had dia. Ya, kenapa nak dengki dengan Muhammad? Itu bahasanya, ya. Apa yang dengki sangat dengan Muhammad ni? Itu maksud ayat ini, ya. Sedangkan Allah bagikan kurnia kepada Bani Israel lebih daripada Muhammad. Kalau nak tahu, ya, lebih daripada Muhammad. Kenapa dengki sangat kepada Muhammad? Itu persoalan dia, ya. Baik, ya, kita tandakan sampai situ dan kita sambung dengan pelajaran yang selanjutnya, iaitu kita buat semakan pelajaran sorof kita. Baik, sampai mana kita punya sorof ni? Tasrif 14. Kejap, ya. Bab dia sekarang ni kita bab yang ke-14. Bab tasrif ajwab, ya. Tasrif ajwab. Okey. Bab dia bab fa'ilah, fa'i ya, bukan fa'alah, fa'ilah. Jadi baris bawah. Jadi kalau contoh dibagikan to'a, ya. Jadi to'i'ah kalau asalnya, sebab dia wazannya bukan fa'alah, ya. Wazannya fa'ilah. Jadi to'i'ah, macam tu. Okey, sekarang ni ya, kita tahu ajwab ni dia punya huruf mu'talil di tengah, ya, di tengah huruf to'a. Contohnya perkataan taat. To'a ya to'u tau'an to'lata to'i'un matu'un mato'un mato'un mito'un ti'a yuto'u. Okey, tamrin, latihan. Sota, mudhari'nya apa? Ya sotu. Masdarnya sautan. Amar sod nahi la tasod. Isim fa'il so itu isim maf'ul masutun. Makan masutun. Zaman alat madi majhul sita, ya. Mudhari majhul yusotu. Ini makna bersuara, ya. Yang kedua makna khofa, makna takut, ya. Khofa. Mudhari'nya apa khofa? Masdar amar nahi. Khof la takhaf. Isim fa'il, isim maf'ul. Khaifun makhufun. Makan zaman alat. Ya. Makhufun mikhufun. Madi majhul, mudhari majhul. Khifa yukhafu. Nombor 3 dengan makna hilang. Zala, mudhari'nya yazalu, masdar dia zawalan. Amar nahi zalla tazal. Isim fa'il, isim maf'ul. Zailun mazulun. Makan zaman alat. Mazalun mizalun. Madi majhul, mudhari majhul. Zila yuzalu. Okey, ya, nombor 4 dengan makna tidur, ya. Nama, tidur. Ya, masdarnya nauman. Okey, madi mudhari masdar. Nama ya namu nauman. Amar nahi. La nam la tanam. Isim fa'il, isim maf'ul.
Naimun, manumun. Makan zaman alat. Madi majhul, mudhari majhul. Ya, jadi nama ni masdarnya nauman, yang kita as-salatu khairum minan naum kan. Naum tu masdar. Ya, solat itu lebih baik daripada apa? Tidur. Ya. Apa jawabnya? Solat itu lebih baik daripada tidur. Apa jawabnya? Bangun. Jawabnya apa? Bangun. Ya. Ah. Oh, sodakta wa barota. Dia lepas tu tarik selimut lagi. Ya. Itu bukan jawab namanya. Jawab dia apa? Bangun. Ya. Yang lain berjawab dengan sebutan. Bila as-salatu khairum minan naum, jawab dengan perbuatan. Sebab ya hadis sahih tak ada ya. Sodakta wa barota tu tak ada di sahih ya. Jadi yang jawabnya yang betul ialah bangun. Ya. Baik, nombor 5 ya. Makna berulat. Dada, mudhari, madi, mudhari, masdar. Dada, ya dadu. Lagi? Daudan. Amar, nahi. Ya, dat la tadat. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya. Daidun, madudun. Makan zaman alat. Ya, madadun, midadun. Madi majhul, mudhari majhul. Lidah, yudadu. Okey. Nombor 6, dia makna mengeluh. Ya, madi, mudhari, masdar. La'a, ya, la'u, lau'an. Amar, nahi. La, talak. Isim fa'il, isim maf'ul. Makan zaman alat. Madi majhul, mudhari majhul. Li'a, yula'u. Ya. Itu ya. Okey. Sama. La'a, lam alif ain la'a, mudhari'nya. Mudhari'nya lam alif. Oh. Ya. Macam contoh contoh yang ada ni, yang ada yang asal lam alif ain ni, letak aja ya. Letak aja ya awalnya. Yala. Lam alif sama macam tak lam alif tu sama yang dalam tulisan contoh saya bagi tu. Cara buatnya macam tu. Okey, dalam segi makna pula. Satu untuk wazan ya, mengikut wazan ya, makna ikut wazan. Contohnya perkataan hilang hilang. Kalau madi telah hilang ia. Kalau mudhari ia hilang. Masdar kehilangan. Ya. Amar, nahi. Hilanglah oleh engkau. Nahi, jangan
Jangan engkau hilang. Isim fa'il. Yang hilang. Isim maf'ul. Yang dihilangkan. Makan zaman alat. Senang kalau tahu kaedah dia. Tempat hilang, masa hilang, alat hilang. Madi majhul telah dihilangkan ia. Mudhari' majhul ia dihilangkan. Ya, alhamdulillah. Ya, untuk akan datang ya tamrin yang ke-15 ya, yang ke-15 bab nakis. Bab nakis ni maknanya dia punya huruf mutalnya di akhir ya, di akhir. Saya akan bagi contoh nanti iaitu bab masih fa'ilah juga. Ya, jadi dia punya contoh ialah perkataan redo. Redo ni rodot ya, redo. Jadi redo ni dia punya madinya rodia. Ya, rodia yardo. Ya. Nah, contohnya yang huruf mutalnya di akhir. Nah, di akhir maknanya awal huruf sahih, dua huruf sahih, tiga huruf mutal. Ya. Dan saya dah hantar dalam grup ya, boleh di tengok dalam grup tu dan buatlah latihan tu insya-Allah ya, macam mana contoh biasa juga sebab kita masih dalam bab hal-hal yang berkaitan dengan mutal ni, huruf-huruf mutal ya, kita kena nak membiasakan ya. Baik. Ya. Sila. Oh, ada pertingkaian tu lah. Dia kalau termasuk ghairu munsharif, mana yang tidak menerima tanwin, baru dia tak boleh menerima baris bawah. Ya. Tapi kalau dia menerima tanwin, ya, dikatakan dia tidak dia boleh berbaris bawah kalau dia menerima tanwin. Ya, jadi perkataan rejab ni, rojaba, rejab ni. Ya, kalau dia menerima tanwin memanglah rojabin, ya. Tapi kalau tak menerima tanwin, dia kena baris atas, rojaba, ya. Jadi dia menerima ya, rojaba. Jadi ya, pastikan dia menerima tanwin atau tidak rejab ni, nanti saya maklum balik. Tengok balik nanti saya bagi tahu ya. Yang sebenar. Okey, insya-Allah. Jumpa lagi ya. Okey. Insya-Allah. Assalamualaikum.